Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi. InsyaAllah hari ini kita akan membahaskan suatu tajuk, iaitu tajuk pertalian-pertalian antara ayat dan surah dalam bab Asbabun Nuzul. Definisi Al-Munasabah dari segi bahasa ialah mendekati atau menyerupai. Dari segi istilah pula, berkaitan antara sambungan kalimah dengan sambungan kalimah lain dalam satu ayat, atau antara satu ayat dengan ayat yang lain, atau antara satu surah dengan surah yang lain. Okey, apakah manfaat pertalian antara ayat dan surah? Manfaat yang pertama ialah untuk mengetahui sambungan makna, kemukjizatan Al-Quran, kesempurnaan penjelasan Al-Quran, kalam Al-Quran yang teruntai dengan rapi dan gaya bahasa yang indah. Baik, manfaat yang kedua pula ialah untuk mengetahui sambungan antara ayat dan surah bukan bersifat tauqifi, tapi bergantung pada ijtihad seorang mufassir. Sejauh mana dengan rasanya terhadap kemukjizatan Al-Quran, rahsia-rahsia balaghah Al-Quran dan sisi kefasihannya yang tiada tandingan. Baik, contoh pertalian antara ayat iaitu surah Al-Ghashiyah ayat 17 hingga ayat 20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, yakni mengapa mereka yang kafir masih mengingkari akhirat? Tidakkah mereka memperhatikan keadaan unta bagaimana ia diciptakan, dan keadaan langit bagaimana ia ditinggikan binaannya, dan keadaan gunung ganang bagaimana ia ditegakkan, dan keadaan bumi bagaimana ia dihamparkan? Okey, baik. Dalam ayat yang dibacakan tadi, surah Al-Ghashiyah ayat 17 hingga 20, unta, langit dan gunung disatukan berdasarkan kebiasaan kehidupan pembicara di pedalaman, kerana mereka hidup dengan mengendarai unta, yang mana unta tidak dapat dirawat tanpa adanya air yang menumbuhkan rumput sebagai makanan unta. Proses ini akan terjadi dengan adanya hujan. Kemudian, mereka memerlukan tempat tinggal untuk berteduh dan tidak ada tempat yang lebih kuat sama seperti gunung. Dan yang terakhir, mereka selalu mencari rumput dan air sehingga mereka hidup nomad dari satu lembah ke lembah yang lain. Wallahu a'lam. Baik, insyaAllah itu sahaja untuk perbincangan kita pada hari ini. Semoga bermanfaat. Kita sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.